Baik, kita masih hadis yang ke-12 eh uh, muka surat 822 ha huh? 667 satu lagi 667 baik saya ulang balik uh, hadis yang berkenaan sebab uh, saya dia catatkan nota itu tapi nota yang saya catat ni belum habis hurai lagi Ha, itu yang saya tak pergi lagi hadis yang ke 13 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'uz Billahi min al rajim. Bismillah. Rabbil alamin. Rabbil Rahim Rabbil Na'budu Wa alamin. Rabbil alamin. Rabbil صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحمد لله رب العالمين ولا للمتقين ولا أدوانا إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق wa anta khairul fatihin fa sayakfika humullah wa huwa samiul alim amma muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan keizinan daripadanya kita dapat sama-sama dipertemukan pada tengah hari ini, Alhamdulillah, ataupun pada pagi ini. Ha. Lama tak datang. Saya eh, tengok kat luar tu macam mendung sikit. Baik alhamdulillah syukur mudah-mudahan uh, pertemuan kita pada pagi ini mendapat kebaikan rahmat dan juga keampunan Allah Subhanahu Wa Taala insyaallah Muslimin muslimat insyaallah pada pagi ini kita akan uh, sambung lagi perbahasan kita menggunakan kitab Al Azkar dan kita masih lagi pada hadis yang ke-12. 13 hari ni kan? Uh, saya nak urai yang 12 tu tak habis lagi. Okay. Yang masalah zuhud tu. Baik, kita masih hadis yang ke-12. Uh, muka surat 822. Haa? Huh? 667, satu lagi 667 baik, saya ulang balik uh, hadis yang berkenaan sebab uh, saya dia catatkan nota itu tapi nota yang saya catat ni belum habis hurai lagi ha, itu yang saya tak pergi lagi hadis yang ke-13 baik, hadis yang ke-12 Bismillahirrahmanirrahim daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu ia berkata Ja'a rajulin ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Ya Rasulullah dullani ala amalin iza amiltuhu ahabbani Allah wa ahabbani an-nas faqala iza hada fid dunya yuhibbuka Allah wa zahada fi ma indan nas yuhibbu kannas atau kama qala an-nabi fil hadis yang bermaksud daripada sahal bin sa'ad radhiyallahu anhu ia berkata telah datang seorang lelaki kepada nabi SAW lalu baginda bersabda lalu ia berkata Wahai Rasulullah tunjukkan kepada aku suatu amalan yang apabila aku lakukan maka Allah menyukai kepadaku dan manusia menyenangi aku. Ha, jadi cerita dia seorang sahabat datang jumpa Nabi minta satu pandangan apa satu amalan yang kalau dia nak buat Nanti Allah suka pada dia dan manusia pun seronok dengan dia. Lalu dijawab oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersikap zuhudlah pada urusan dunia. Nescaya Allah menyukaimu. Dan bersikap zuhudlah pada sesuatu yang ada di tangan orang tentu orang pun akan menyenangi kamu. Baik. Tuan-tuan ibu-ibu yang dirahmati Allah, kita masih dalam perbahasan tentang uh, maksud zuhud itu sendiri. Yang mana kadang-kadang kefahaman itu disalahertikan oleh manusia. Bila sebut zuhud ni kadang-kadang orang nampak macam lekeh Macam orang tu serabut Lepas tu baju koyak, kasut koyak Apa semua gitulah pandangan segelintir manusia Jadi kita dah huraikan sebelum daripada ini Kuliah kita pada tahun yang lepas Maknanya dah lupa dah lah Sebab dah setahun berlalu Jadi kita dah huraikan sikit dan saya ulang sikit je apa yang saya dah sebut itu hari antara tafsiran zuhud pertama benci dunia dan berpaling daripadanya ah ha, kan benci dunia dan berpaling daripadanya yang kedua tinggalkan kesenangan dunia kerana memilih akhirat itu juga masuk kategori orang-orang yang zuhud. Ha, tinggal dunia untuk kesenangan akhirat. Yang ketiga, hatinya tidak terpikat dengan apa yang tidak ada di tangannya. Mana benda yang bukan kita punya, kita tak payah kalutlah. Eh, benda yang bukan milik kita, tak payahlah kita beria sangat. Ha, jadi apa yang ada itu pun, Alhamdulillah syukur pada Allah. Kemudian yang keempat, gembira apa yang ada dan tidak sedih apabila tiada. Gembira apa yang ada, apa yang kita ada hari ni Alhamdulillah syukur. Dan kita tak adalah rasa sedih bila benda tu tak ada. Uh, bila tiada tu makna tak adalah, tak payahlah kemurungan sangat. Ataupun sedih, menangis kat bucu katil, tak payah. Uh, itu orang yang tidak kenal erti zuhud. Baik, kemudian ada sikit lagi saya tambah. Zuhud terhadap dunia pertama lebih percaya apa yang ada pada Allah daripada apa yang ada pada diri sendiri. Zuhud terhadap dunia ni kita lebih percaya apa yang ada pada Allah berbanding apa yang ada pada diri kita sendiri. Yang kedua, gemar dapat ganjaran walaupun susah di dunia. Contohnya macam kehilangan harta dan sebagainya lah. Ha, maknanya, dia seronok kalau Allah uji dia dengan macam-macam lah. Kesusahan, kehilangan, kesakitan, ha, dia suka. Sebab itu adalah lubuk pahala bagi dia. Dan yang ketiga, dipuji dan dikeji. Dipuji atau dikeji kerana kebenaran yang dia buat adalah sama saja. Maknanya orang puji ke, orang hina dia ke, dia sama je. Ha, dia tak ada bila orang hina dia down, bila orang puji dia kembang semangkuk, tak ada. Eh, dia sama saja. Orang puji ke, orang maki ke, orang apa ke, dia steady. ah ha, dia macam tu je. Itu tahap zuhud yang kita dah bincang last kuliah kita awal Disember yang lepas. Lepas tu kuliah saya minggu yang ketiga tu dah cuti sekolah. Lepas tu kuliah saya awal Januari tu hari, jatuh tahun baru, hari Senin. Uh, itulah kerja ibu-ibu asyik cuti aje. Uh, jadi hari ni baru jumpa balik eh. Uh, sebulan lah kita tak jumpa. Baik, saya nak sambung pada catatan saya ni. Ini pandangan beberapa nama-nama besar Ulama-ulama dulu, sahabat Nabi dan sebagainya yang mendefinisikan apa maksud zuhud itu. Antaranya Saidina Ali bin Abi Talib Karamallah wajah, radhiyallahu anhu. Saidina Ali kata zuhud itu jangan terlalu gembira bila untung. Dan jangan terlalu sedih bila rugi. Kita ni dalam apa situasi keadaan pun bersederhana. Ha, itu maksud dia lah. Kalau untung jangan terlalu gembira sangat. Terlampau seronok sangat. Kalau rugi, ini mungkin cerita orang-orang meniaga lah kot. Kan? Kalau rugi, jangan terlalu sedih. Sebab kalau dalam konsep perniagaan, untung dan rugi itu benda yang standard. Benda yang biasa. Tuan-tuan, ibu-ibu ada yang berniaga. Saya juga berniaga jugalah sikit-sikit lah. Jual-jual apa yang patut. Jadi, dia ada graf dia. Ha, ada hari berniaga untung. Ada hari berniaga rugi. Ada hari kita berniaga balik-balik modal aja. Jadi, apapun biasadahlah jangan terlalu gembira sangat dan jangan terlalu bersedih bila kita mengalami kerugian ingat bila Allah lempahkan keuntungan itu tugas kita mensyukuri berterima kasih sebab berniaga ni kita dah sebut dah banyak kali Allah yang gerakkan hati manusia nak beli dengan kita. Pagi ni saya bawa jualan contohlah. Ya. Ha. Jadi ibu-ibu yang akan membeli kejap lagi ni dan bapa-bapa juga. Allah yang gerakkan. Kan? Allah gerak rasa nak, nak try lah apa yang Ustaz jual hari ni contohlah. Kalau Allah tak gerakkan kan keluar-keluar semua balik elok begitu je. Uh, tinggal Ustaz seseorang tepi bonet tu Menangis bu bucu bonet tu kan uh, Sian kat Ustaz Jadi tak payah sedih pun tau <laughs> Ada rezeki di tempat lain uh, Ada rezeki tu Rezeki kita ni Allah dah susun Ibu-ibu sekalian Tuan-tuan yang dirahmati Allah Pagi ni kita breakfast apa Kalau yang tak kuasa eh? Kita breakfast apa Allah dah susun yang puasa pula pagi petang saat lagi buka puasa apa Allah dah atur dah. Walaupun kadang kita plannya lain, berbukanya lain. Ha, sebab Allah yang susun, kita plan petang ni tia goreng contoh. Pergi-pergi ha, tutup kedai tu. Dapatlah bihun goreng biasa kedai sebelah kan. Jadi ha, itulah rezeki kita. Tak payah mungut, tak payah komplain apalah kedai ni tutup. Dan kita pergi salah hari. Memang hari ditutup nak buat macam mana kan. Jadi hidup kita ni sebenarnya simple saja. Kan Contoh simple macam mana. Keluar daripada Dewan ni sekarang pukul sebelah, sebelah lebih sikit kasut hilang. Balik ke kan? ayam itu je. Apa yang susah eh? Hidup ni senang saja. Kan. Dia bila keluar-keluar kasut tak ada dia mengagau. Ha, kan. Dia cari sana, dia terbalikkan kasut orang, tengok sama tak saiz, entah aku punya. Haa kan, macam-macam kerja dia. Dia hidup ni senang je, tuan-tuan ibu ibu sekalian. Keluar-keluar, tak ada kasut, balik kaki ayam, tu je. Kan, ataupun kita pergi kedai, kedai tu tutup, tutup. Tak payah menyumpah ranah depan kedai tu, pergi kedai lain. Apa yang susah sangat hidup kita kan? Kadang-kadang ada orang hidup dia complicated sangat. Ah uh, kan, di, kita sendiri yang benar complicated tu lama-lama hidup kita jadi susah. Ah uh, cuba hidup ni senang, bini masak apa, ada makan, tak ada jangan tanya. Kan senang? Dia dah tengok dah, sardin ada, Telur mata ada, sayur ada, cupakku ada. Ayam goreng tak ada. Yang? yang tak ada juga nak ditanyanya, nak buat cari gaduh di tengah hari tu. Uh, kan kan? Jadi hidup kita ni senang. Apa ada telan Bismillah makan. Kenyang je pun kan. Cuma kadang nafsu. Nafsu kita teringin nak benda Allah tu. Dia tiba, tiba tak ada. Kita rasa macam feras kan. Tak bayar feras si ibu sekalian. Aa, kita ingat orang lain tak makan. Kan. Orang Palestin tak cukup makan sana kita mewah sini. Aa, jadi sebab itu. Saya dinali pesan jangan berlebih sangat. Ha, kalau untung tu jangan terlampau seronok, kalau rugi, jangan terlampau sedih. Baik, kemudian Abu Idris Al-Khaulani Abu Idris Al-Khaulani Dia kata zuhud itu ialah yakin apa yang ada di sisi Allah lebih baik dari sisi manusia. Abu Idris Al-Khawlani kata apa yang ada di sisi Allah itu kita yakin lebih baik dari sisi manusia itulah zuhud untuk kita. Apa yang uh, baik apa jadi dia sebut? Uh, apa tadi? Apa yang ada di sisi Allah? Ha, uh, apa yang ada di sisi Allah contoh dia pahala Contoh dia Rahmat Allah, Kasih Sayang Allah, Anugerah Allah, Syurganya. Semualah Reza Allah. Itu nama dia apa yang ada di sisi Allah. Itu lebih baik daripada apa yang ada pada sisi manusia. Sebab apa disebut macam tu? Sebab pada sisi manusia ni kadang-kadang sifatnya sementara. Saya tanya ibu-ibu, tuan-tuan sekalian, orang suka dekat kita ni selamanya ke orang suka? Ah, ha, Dia sementara je. Kena kena gaya dia suka, ada hari dia menyampah kan? Lah, menyampah. Kan? Dan apa yang ada di sisi manusia ni kadang-kadang sifat dia fake, palsu. Kan? Dia bukan real punya. Yang real semata-mata hanya daripada Allah Subhanahu ta'ala yang pada kita ni tak ada apalah. Jadi sebab itu tugas kita senantiasa mengharap apa yang ada pada sisi Allah. Itu lebih baik. Kan? Sebab tugas kita buat kerja, plan, rancang dengan baik, apa pun dia punya keputusan itu yang Allah yang susun. Kan? Itu keputusan Allah kita usaha-usaha jaga kesihatan makan itu begitu begini tak tahu sampai hari demam apa nak dibuat kan bukan kita tak usaha tak suplemen kita makan jaga kesihatan jogging seminggu tiga kali begitu begini tapi ada hari Allah nak bagi sakit dia sakit ibu ibu sekalian. dia sakit uh, kan jadi sebab itu plan tu kena ada perancangan tetapi yang lebih utama segala hasil kita serah yang terbaik itu datang daripada ni ha, kita ni tak ada daya tak ada kekuatan kita ni lemah And apa yang kita ada ni pun Allah yang bagi dia pinjamkan pada kita dia nak tengok kita urus takbir segala nikmat ni macam mana jadi sebab itu yakinlah apa yang ada di sisi Allah itu lebih baik berbanding atas dunia ni. Uh, yang ada di sisi Allah ni sangat banyak terutamanya dalam bentuk pahala, nikmat, apa tu redha Allah, kasih sayang dia, anugerah dia, kecintaan dia pada kita, ganjaran syurga yang Allah siapkan nanti. Itu semua Allah sebut dalam Quran wal akhiratu khairun wa abak dan akhirat itu kata Allah adalah lebih baik untuk kamu dan lebih kekal. Dunia sementara saja. Apa pun cerita dunia ni Ibu sekalian, dia sifat dia sementara. Macam kita sebut banyak kali dah. Kalau ibu-ibu pagi tadi breakfast. Katalah nasi lemak ataupun roti canai. Kita hanya rasa sedapnya nasi lemak dan roti canai itu masa kita makan saja. Masa kita kunyah-kunyah, lepas tu kita telan. gluk-gluk masuk dalam perut. Sedap tu masa telan tu. Ibu-ibu breakfast pukul tujuh tadi, ni dah pukul sepuluh. Ada rasa sedap nasi lemak tu? Tak ada, dah hilang dah. Kalau ibu-ibu breakfast pagi tadi, pukul sepuluh setengah ni masih rasa lagi nasi lemak dekat tekak, itu tanda nak meninggal dunia. Hmm. Ha, jangan buat main. Nah, tak ada orang makan rasa kenikmatan tiga hari, tiga malam, rasa tom yam empat hari lepas tak hilang lagi, tak ada. Telan aja tak dan apa. Pinggan pun tak habis basuh lagi. Pinggan lauk yang kita makan nasi itu pun tak habis basuh lagi. Rasa dah tak ada dah. Itulah ulama kata dunia. Sifat dia seketika sangat-sangat. Kan? Jadi Tosah ambil kisah lah. Masalah orang, kita jangan sibuk. Kita kira masabah diri kita. Ni jumpa kawan, dia tanya, apa Azam tahun baru ni? Hmm. Sibuk apa ni? Biarlah kawan tu, dia nak Azam apa benda pun. Kan? Ha, dia kata, saya tak kisah Azam apa pun Ustaz. Suami saya nama Encik Azam dah okey lah. Saya dapat hari-hari Azam tu. Ha, biar kat dia. Jadi kita kalau tanya Azam orang, kan? Sibuk tak payah. Kita ni banyak benda yang kita nak kena fikir untuk kita sendiri. Preparation kita, persiapan kita, tahun 2024 yang agak mencabar ini, kita tak tahu apa dugaan dia. Jadi, yang penting kita sendiri. Tak usah kalut, tak usah sibuk, tak usah apa dengan orang. Tapi kita ni suka macam tu lah. Uh, suka kalut kan, suka sibuk. Jadi, Kurang-kurangkanlah perkara itu, mudah-mudahan Allah akan jadikan kita manusia yang seronok, manusia yang gembira dengan apa yang ada didatangkan Allah kepada kita berbanding apa yang ada pada sisi manusia. Uh, manusia ni ada yang baik, ada yang bagus, ada yang perangai tak senonoh. Tapi apapun, hidup ni kita kena gaul semualah. Maksud saya gaul semua ni kita tak boleh hidup seorang-seorang. Tak boleh. Dah kita tak boleh hidup seorang-seorang. Uh. Ustaz Farhan Suhud Ken Salam. <laughs> saya terbaca dia punya komen. Ustaz Ken Salam Jemaah Al-Falah yang terkasihi. Saya ada love dua. No. Uh, ha, ni, ni saksi ni Ustaz Farhan tengok saya tak tahu. Dia komen. Dia ada dekat Riau. Dia, abang saya, Ustaz Saludin, semua-semualah Ada di sana uh, Siapkan PhD dia tu <laughs> Rajin, dia orang rajin Dah tertua mengaji pun, oh. rajin uh, Jadi, tak apa kita doakanlah untuk dia Dalam 4-5 hari ni, insyaAllah Allah mudahkan urusan mereka di sanalah, insyaAllah Baik, jadi ingat Apa yang ada di sisi Allah tu yang terbaik Sisi manusia ni Tak ada apa kan sebab tu saya kata tadi kita kena gaul semua maknanya kita tak boleh hidup seorang-seorang tak boleh. Kita ni hidup bercampur dengan orang tu dengan orang ni orang baik orang jahat kita tak kenal pun. Tapi itulah proses yang Allah gaulkan untuk mematangkan kita supaya kita pandai memilih. Sebab so, itu Allah bagi otak, akal fikiran supaya pilih. Kan? Supaya kita memilih jangan Ikut sempat aja tak boleh. Kita kena pilih. Ha, kan? Kita kena pilih yang terbaik supaya apa yang Allah Ta'ala letakkan sisinya pada kita uh, itulah yang terbaik insyaAllah. Uh, Ustaz Farhan ni kacau semua ni. Dia kata Ustaz Ansem pagi ni. Pagi ni je dan selamanya dia kata. Ha, terima kasih ustaz. Baik, sambung lagi. Pandangan Imam Hasan Al-Basri. Saya lama tak jumpa dia, saya rindu kat dia sebenarnya. Kan, lama tak jumpa dia. Baik, Imam Hasan Al-Basri pula sebut ha, tengok Imam Hasan Al-Basri kata. Dia kata zuhud tu apa dia? Tengok orang lain lebih baik dari kita. Itulah zuhud. Ha, bukan pakai kasut koyak labah lain sebelah tak sama saiz. Bukan. Zuhud ni kita tengok orang lebih baik daripada kita. Tapi benda ni bibu sekalian tuan-tuan susah nak buat. Kadang-kadang manusia rasa dia tu lebih bagus daripada orang. <tuh> itu masalah dia. Sebab itu Imam Hasan Al-Basri pesan kita ke mana-mana sekalipun Pagi ni kita datang masjid Al-Falah. So, bila kita jumpa kawan-kawan kita yang duduk sebelah kiri kanan kita ni, kita kena anggap mereka lebih baik daripada kita. Mereka lebih bagus daripada kita. Mereka lebih rajin buat ibadah daripada kita. Mereka lebih banyak baca Quran dari kita. Itulah zuhud. Kan? Ni kadang kita duduk kan, kita menulis, kawan sebelah pun menulis. Sama catat apa yang ustaz cakap kat depan ni. Mata kita jeling tengok Allah pen pun tak ada tudung. dia kata ke kawan sebelah dia, dah latih, dah latih dia, dah latih. Macam betul je ustaz. Ha, kan? Jadi tak payah. Dah itu pen yang dia suka tak ada tudung. Ada orang suka. Pen tu, bot tudung belakang tu dia suka. Ada orang tak suka tudung. Kan? Ha, dia simpan dalam beg semua. Memang jadi sungguh, eh? tak ada tudung. Eh? Ha, ha, ha. Ha, ringan sikit lah. Jadi, tuan-tuan. Kita kena rasa apa, siapa yang kita jumpa ni itu lebih bagus dari kita. Kadang-kadang, bukan kadang-kadang lah. Syaitan tu dia memang sentiasa. Ha, dia memang sentiasa nak menghasut kita, uh, merosakkan kita, menyesatkan kita. Saya minta maaf sebutlah lah. Contoh tak? Petang-petang saat kita pergi beli goreng pisang. Contoh lah. Beli laksa ke mana-mana kedai warung lah. Biasa laksa warung ni terpejalan lah. Uh, jadi kita bila tengok makcik yang sedang uh, Yalah bungku-bungku kuah laksa apa semua ni kadang ialah pakaian orang berniaga macam makcik, makcik kan. Serabut sikit dengan apron pun sengit sebelah apa semua dah. Dengan comok-comok kuah. Jadi kita jangan rasa makcik tu hina pada kita jangan. Ha, jangan anggap lah makcik ni sakit jual laksa je. Ya betul dia jual laksa. Ibadah dia macam mana? Entah-entah dia banyak baca Quran pada kita. Entah-entah dia rajin sedekah pada kita. Itu maksud Imam Hasan Al-Basri. Ha, tengok orang jangan pandang rendah jangan pandang hina kita kena raikan hidup manusia kena anggap mereka tu lebih bagus lebih baik lebih alim lebih berakhlak lebih rajin ibadahnya daripada kita di saat kita menganggap yang sedemikian itu itulah saat kita sedang zuhud kepada Allah Taala ha, kita sedang Zuhud kepada Allah Ta'ala ha, Jadi sebab itulah tuan-tuan Ibu-ibu yang dirahmati Allah sekalian Walaupun benda ni kadang-kadang Susah nak buat ha, Susah oh, betul Sangat susah Kita nak anggap orang tu Lebih bagus daripada kita Ini bukan cerita senang Biasanya kita rasa Kita bagus daripada orang tu ha, Setan ni kerja dia bisik dia racun kita, dia tipu kita, dia buat macam-macam untuk merosakkan kehidupan kita kan. Ha, jadi kerana itu ingat pandangan Imam Hasan Al-Basri dia menyebut tengok orang lain tu mestilah lebih baik daripada kita. Kita kena ada rasa malu bila tengok orang. Ha, tantah dia rajin sedekah lebih pada aku. Tantah dia banyak baca Quran dan sebagainya lah. Ha, itu baru jadi zuhud ni insyaAllah. Baik, kemudian Al-Zuhri. Al-Zuhri mengatakan yang dikatakan zuhud itu tidak hilang sabar dalam perkara yang haram dan perkara yang halal dia tetap sentiasa mensyukuri. Maksud dia dalam urusan benda-benda yang tak elok ni dia sentiasa bersabar. Tak hilang sabar tu mana? Dia sabar. Oh ini maksiat sabar. Aku tak boleh buat. Oh ini membawang ni walau seronok tapi aku kena tahan mulut. Kena sabar. Kena sabar. Mana sabar dia tak hilang. Ha, itu maksud dia. Mana adalah kesabaran tu. Sebab ibu-ibu sekalian tuan-tuan dalam soal maksiat kejahatan dia lebih seronok berbanding melakukan ketaatan. Itu fitrah yang kita kena terima lah walaupun pahit. Tak datang kuliah lebih seronok daripada datang kuliah. Tak bangun semayang subuh itu lebih best. Lebih ceria hidup. Ha, ceria hidup dia tak bangun subuh. Berbanding kita lihat nak bangkit subuh. Tak? Dia memang macam tu. Benda dosa memang seronok. Dan kita akan rasa masa tu sengkat. Kita borak dengan jiran tepi pagar je. Bukan masuk rumah bancuh air tak. Tepi pagar. Sengah jam. Duk hmm. bawang sana bawang sini tak. Sengah jam tak rasa apa. Eh dah sengah jam baju tak sedar lagi. Dah, dah lagi. Kan? Duk borak punya pasal. Borak yang dosa-dosa pula tu contoh lah. Tak rasa masa berjalan laju. Tapi duduk dalam kuliah. Ya Allah, Ya Tuhan. Bilalah nak habis ni. Kan? Rasa lambat nak boleh pukul sebelah tu. Jarum tak berjalan. 14 kali dah intai ketuk kan. Tak berjalan pula jam ni. Lambat rasanya azab betul tengok muka ustaz kat depan kan <laughs> jadi buat baik memang macam tu. ah ha, kan alhamdulillah ha baik jadi bibu sekalian ah ha, itu cerita dia kan kita dengan maksiat ni kena tahan kesabaran kita dan bila Allah hantar nikmat alhamdulillah nikmat Berapa ramai orang yang sedar atau tidak sedar Bila dia masuk 1 Januari 2024 Allah bagi dia hidup Berapa ramai yang Alhamdulillah ha, yeah. Berapa ramai yang Ya Allah syukur aku dapat Rasa lagi udara 2024 Berapa ramai yang bersyukur Bila Allah hantar satu rejab baru ni hari Sabtu Kita rasa syukur dapat masuk bulan rejab Uh, itu syukur bukan semua orang boleh buat kan nak menghargai segala nikmat tuhan ini bukan cerita senang ibu muslimat banyak yang komplain, banyak yang mengeluh banyak yang macam itulah berbanding berterima kasih ya allah alhamdulillah syukur ya allah aku hidup lagi orang lain mati ibu muslimat orang lain dah meninggal bila mati meninggal ni kita dah sebut dah banyak kali, ruang-ruang tu dah tak ada. Ruang kebaikan tak ada, ruang nak datang kuliah dah tak ada, ruang nak buat baik, semua Allah dah tutup. Jadi dia punya benda tu dah kat situ je, tak boleh ke mana dah. Ke atas tidak, ke bawah pun tidak. Yang ada harapan bonus untuk dia, kalau ada waris. Buat baik, niat atas nama arwah, ah ha, dia dapatlah habuan dalam kubur tu. Itu pun kalau waris ingat. Kan? Kalau waris ni ada hati perut. Berapa banyak waris yang tak ada hati perut. Kan? Dia lupa mak ayah dia yang dah meninggal, adik-beradik dia. Ha, itu yang kita takut. Jadi sebab itu, tugas kita dapat nikmat, kita syukur. Alhamdulillah. Dan nikmat Allah ni kita dah sebut dah banyak kali, tidak terhitung. Dan tak terbayar oleh kita kita tak mampu nak bayar ibu-ibu Allah bagi kita oksigen, kita tak boleh bayar. Allah bagi kita mata untuk tengok banyak benda yang menarik dalam dunia ni pun kita tak boleh bayar. Allah bagi kita hidung untuk kita bernafas. Dan mulut juga lah. Alhamdulillah. Ha, cuma kadang-kadang Allah ni dia sempitkan hidung kita sikit. Dia sumbatkannya sebelah kan. Ha, dia sumbat ni sebelah-sebelah aja, -sebelah jarang sumbat duduk. Hidung kita ni sebelah aja sumbat. Ha, habis belah kanan, Allah tukar belah kiri pula sumbat. Lepas tu lega. Jarang orang dua-dua sumbat. Jarang berlaku lah. Kan? Susah dia nak menyawa nanti. Jadi Allah Ta'ala ni dia maha kasih. Dia bagi nekmat. Kita bangun tidur pagi tadi, sedar-sedar jaga lima setengah pukul enam. Alhamdulillah hidup lagi ya Allah. Ha, jangan main ni virus skeletal ramai orang mati ni kan jadi peluang yang ada kita guna sebab itu apapun alhamdulillah syukur sangat apa saja nikmat yang kita dapat yang kecil yang besar yang banyak yang sikit sentiasalah mulut kita hati kita mensyukuri berterima kasih melafazkan alhamdulillah mudah-mudahan dengan kaedah itu Allah Taala akan menambahkan lagi nikmatnya kepada kita semua insya-Allah amin ya rabbal alamin baik sambung ada dua lagi pandangan ulama yang seterusnya Imam Sufyan As-Sauri rahimallahu taala apa kata Imam Sufyan As-Sauri dia kata zuhud itu adalah pendek angan-angan Itulah zuhud. Pendek angan-angan dia. Ha, dia tak berangan jauh sangat. Tahun ni umur berapa? Tahun ni dah 60 Ustaz. Contoh eh. Bukan saya lah. Ni contoh je. Hmm. Ha, jangan lupa. Betul lah tengok muka Ustaz macam 60 pula. Kecil hati saya. Baik. Saya 25. Bob-bob senang kan. Baik. Jadi. <laughs> Apa tadi? Ha, pendek angan-angan. Umur berapa? 60 Ustaz. Tu rasa-rasa hidup berapa lama Saya ingat lagi 70 tahun boleh kot Ustaz. No. Agak-agak ha, lah. Jangan panjang sangat angan-angan tu. Dah umur 60, itu dah Nabi sebut kan? Baina Siti Nawasaba'in. Antara 60 ke 70. Kan Nabi dah sebut. Jadi berapa lama nak hidup? Wallahualam ustaz. Kau ada rezeki dapatlah tempoh-tempoh yang Nabi sebut 5 10 tahun lagi jadilah ustaz. Ha, itu zuhud tu. Sedar diri. Kan? Jangan panjang sangat angan-angan kita ni. Banyak sangat nak diplan ni. Kan? Kadang-kadang ada orang dia memikir tersangat jauh. Yang Pemikiran dia itu mengganggu rutin harian hidupnya. Ini yang agama tak benarkan. Dia memikir yang tidak sepatutnya dia fikir. Ya? Ha, contoh macam kita sebut itu hari lah. Orang sibuk bercakap uh, solar storm itu hari. Januari akan bergelap 17 hari. Bumi akan jadi gelap sebab solar storm percekkan uh, bola api yang ada pada matahari. Di ibu sekalian sebenarnya solar storm tu hari-hari jadi. Tapi kita jangan terlajak sangat kan sampai orang jadi takut dengan kenyataan kita. Kadang-kadang kenyataan tu tak tahu fakta dia betul atau tidak. Kan? Saya tengok ada satu uh, sahabat dalam TikTok ni dia hebat ni sebab dia baru buat TikTok 4 uh, 5 bulan tak silap saya macam tulah baru sangat tapi followers dia dah cecah 1 juta orang sebab dia buat fakta dia kupas buku dia kupas kejadian alam ni dia kupas sejarah semua dalam kepala otak dia hebat dia kan dan dia ulah pasal solar stop dia kata solar storm ni hari-hari jadi. Solar storm ni ibarat macam matahari tu dia uh, terbatuk lah. Uh, ibarat nak faham senang. Dia <cantuk> macam tu terbatuk, um, terpecik. Dia punya berbola api tu. Kan? Dan yang kata solar storm yang kuat ni, dia bukan batuk. Matahari tu macam dia bersin lah tu. Dia macam kena resedung. Hmm. Uh, dia hacu banyak kali lah. Jadi berbola dia terlebih. Dan dia kata dalam track record yang dikeluarkan oleh NASA lah terutama yang mengkaji alam semesta ni. Last itu hari yang besar punya solar storm terjadi pada 31 Disember 2023. 15 hari yang lepas. Gelap bumi. Tak ada apa-apa kan? Ibu-ibu okey je kan Pergi bercuti elok Makan keduri tu hari Kan Aa, Steady je Ada hilang selera makan Tak ada kan ha, Jadi Apa yang kita kalut Kita pun tak tahu benda tu jadi <tarp�an> Tak perasan Oh ya ke ustaz Ya Yang jadi 31 Disember tu Antara skala yang kuat Makna teruk lah Resedong dia hari tu <tarp Ellis> Dia bosan tu teruk sangat Kan Tapi tak jadi apa Cuma Sikit lah ada gangguan internet di setengah negara. Sebab satelit dia tu terkena benda tu lah. Adalah dia punya kesan dia. Tapi Allah ni kaya. Allah buat matahari yang tersangat panas. Allah buat bumi yang kita pijak ni ada pelindung dia. Dia bukan bumi ni kosong, menganga macam kita tengok ada langit macam tu je tak. Dia sebalik yang kita tak nampak tu ada pelindung. Allah buat ozon, Allah buat medan magnetik untuk matah untuk bumi. Banyaklah benda yang kita belajar sains tu untuk melindungi bumi. Ha, jadi kita jangan terlajak sangat. Tak, jangan jauh sangat berfikir. Sebab jauh sangat fikir ni kadang-kadang yang sekarang kita tak siap. Ada orang dah memikir dah uh, dajal. Bagus, kita kita wajib beriman dajjal tu akan keluar dan dia pun dah wujud sejak zaman nabi tunggu masa nak keluar daripada tempat kurungan dia apa semua tak. Dan kita yakin dia akan buat kacau atas dunia itu iman kita. Cukuplah sekadar itu. termenung duduk. Pasal apa? Saya mikir dajjal ustaz. Ya kenapa apa yang awak fikir? Saya tengah mikir dia pakaian dia besok ni macam mana ustaz. Mujur tak tanya kasut saya berapa? Apa yang kau sibuk fikir pakaian dajal lantak dia nak berseluar kau bertelanjang suka so lah. Kan? Lantak dia lah dia nak macam mana rupa. Yang penting kita percaya dia tu wujud. Dia akan keluar besok. Kan? Tu tak payah kita fikir eh banyak benda lah kita nak kena siapkan ni. Kan? Daripada memikir yang bukan-bukan. Ha, kan? Yang fikir yang bukan-bukan. Banyak orang fikir yang tidak-tidak ni -tidak hari ni tu yang jadi anxiety kan dia takut tak ketahuan dia tengok langit kat luar rumah dia baru mendung setompok je gelap tu satu tompok je awan tu kepala dia dah jalan kejap lagi rumah aku terbalik ribut-ribut-ribut kejap lagi ribut besar datang ke USJ ni terbalik habis semua ni padahal setompok je awan hitam tu tapi sebab pemikiran tu kadang-kadang jauh pergi dia kan Uh, sayang kita jangan buat gitu Tak boleh Ugi kita Nanti kita buat macam tu Yang sekarang ni tak settle Kan Sebab apa? Sebab kita mikir yang jauh Yang depan mata Yang sepatutnya kena settle Semayang Ibadah Rutin harian kita Macam biasa ni Terganggu Itu yang banyak jadi Saya tengok Kadang-kadang Pemikiran manusia ni Sebab manusia ni Dia mudah dipengaruhi Oleh apa yang dia baca Apa yang dia tengok Apa yang dia dengar yang kadang-kadang semua itu tak tentu lagi benarnya kan ha, jadi yang penting persiapan kita sendiri jadi sebab itu kata imam sufian as-sauri dia kata zuhud tu pendek angan-angan maknanya kita ingat aku ni tak lama nak mati dah bukan lagi 40 tahun nak hidup tak lama nak mati bila tak lama nak mati insyaallah kita akan buatlah apa yang terbaik apa preparation yang sepatutnya menuju hari kematian itu kan uh, jadi ingat apa ungkapan yang selalu disebut orang dunia ni tempat meninggal bukan tempat tinggal kan tempat tinggal kita sebenar no akhirat esok uh, sekarang ni tempat kita nak siapkan apa yang sepatutnya dan nak siapkan apa yang sepatutnya itu ibu-ibu tuan-tuan sekalian kita buat berdasarkan apa yang kita mampu apa yang kita terdaya sebab kelebihan kita kekurangan kita satu dengan lain tidak sama kita ni ada kelebihan masing-masing ada kekurangan masing-masing jadi kita tengok lebih kita tu di mana lebih kita tu kat mana waktu ni lebih pada datang kuliah pulun datang kuliah walaupun kita mungkin minta maaf sebut nak no? mungkin kita ni kurang baca Quran ada orang lebih baca Quran mungkin dia kurang sedekah ada orang lebih sedekah mungkin dia kurang berzikir macam itulah kita nak perfect semua kita pulun tak daya kita sebab so, kita pun ada kerja dunia yang nak kena settle kan, kan? kita pun banyak lagi benda ini tengah berkira-kira ni. Raya ni apa tema ni. Ha, dah Ramadan dah dekat. Lepas Ramadan mesti syawal Ustaz. Ha, jadi tengah memilih color yang sesuai. Itu kerja orang perempuan lah tu. Orang lelaki ni dia tak kisah kan. Ha, dia baju apa pun jalan. Dia tak kisah. Orang lelaki ni dia tak. Apa dia panggil? Ha, dia tak cerewet sangat. Ataupun dia tak teliti sangat. Dia ha, diikut je kan. Ada sarung. Kadang malah raya tu pakai-pakai seluar nak teh. Zip pun tak mm. <laughs> kan. Dia tak peduli. Janji tutupkan samping dah jalan. Orang bukan tahu pun dia kata. Yang bini pula mengelupo kat rumah risau kan. Jadi orang oh, lelaki macam tu lah. Dia tak risah pun. Kalau apa janji raya lah. Uh, ha, orang perempuan ni dia teliti ha, kita, Dia yang best orang perempuan ni kan Dan ha, Ni sedap nak kata orang perempuan ni hmm. <laughs> Dia minta pandangan dekat kita hmm. Bang, abang rasa tema kala ni Tahun ni kala apa abang nak Punya ayat dia tanya bagus kan Lembut je tanya Kita kata hijau Ish, dia kata hijau tak nak lah bang no. Hijau 14 tahun sudah dia ingat tu oh. 14 tahun sudah kali hijau Ha, kita kata tukar sikit hijau pucuk pisang. Lembut sikit. Oh, dia kata tak boleh. Tak masuk. Patullah hmm. Lepas tu last sekali tanya-tanya, dia yang bawa keluar keputusan kali tu. Baik kau tak payah tanya. No. Buat sikit hati lelaki je kan. Lelaki jawab, semua reject. Allah Tapi yelah tuan suami ni warok kan, layan je gini Ditanya <laughs> jawab aja kan. Walaupun tahu dah aku jawab ni memang tak ada makna punya. <laughs> kan. Dia tanya nak makan kat mana bang? Ha, nak keluar makan? Nak makan kat mana? Kita pun jawablah kedai Tom Yam tu. Kata, hmm, tak nak lah. Kita cari kedai lain lah. <laughs> kan? Pukul Kona kedai lain sama kak. Lain kali tak tahu ke mana nak pergi. Ha, kan? Penat gitu. Ha, jadi sebab itulah. Itulah orang perempuan. Nak buat macam mana tak? Fitrah dia memang macam tu. Orang lelaki ni memang penyabar. Ha, kan? Bukti sabar ni masa kita beranak kecil dululah. Kan kalau anak jaga tengah malam orang lelaki tak bangun. Hmm. Pasal dia sabar. Ya hmm. <laughs> akan bangun bancuh susu mak Kan yang ayah dia bergulung dan serimut, kan sabar je. Tak bangkit. <laughs> Allahuakbar. Termasuklah penceramah sekali. sama Baik, sambung yang akhir jangan suka sangat eh. Uh, sambung yang akhir sekali. <laughs> Baik, Imam Ahmad pula. Uh, Imam Ahmad ni nama yang biasa kita dengar. Imam Ahmad mengkategorikan zuhud itu kepada tiga kategori. Mana tiga kategori manusia? Yang pertama dia kata meninggalkan yang haram. Ini kategori orang awam. Uh, ini kategori orang awam. <laughs> ini kategori orang awam. Baik, iaitu kita boleh tinggalkan benda haram. Kenapa tak mencuri? Tak boleh Ustaz, ini haram. Kenapa zina pun, ini semua haram Ustaz, saya tak buat. Itu zuhud. Zuhud bagi kita orang awam itu level dia. Iaitu kita meninggalkan yang haram. Ha, dapat yang ini pun okey dah lah. Kan? Boleh hak tinggal haram ni pun besar dah harapan kita nak ke syurga ni bibu sekalian. Sebab bukan senang tinggal benda haram. Berapa ramai orang buat kerja tak betul atas dunia ni. Maka rasuah berapa ramai. Yang terlibat dengan tender projek besar-besar. Hulu rasuah bawah meja tak? Berapa ramai. Tak boleh tinggal benda haram yang ribanya, yang menzalimi orang, fitnah orang, berapa banyak. Uh, jadi, kalau kita boleh tinggalkan benda haram, insya Allah Allah subhanahu wa ta'ala akan beri yang terbaik kepada kita. Uh, itu kategori yang pertama. Yang kedua, ini kategori orang alim. Uh, ini tinggi sikit lah. Orang-orang alim, dia meninggalkan perkara halal yang berlebihan uh, Benda halal tu okey Boleh je semuanya Tapi dia tak nak berlebih Contoh Dia kaya raya Dia ada kereta Dua biji je Ataupun Keperluan untuk anak bini dia dua tiga biji lah Itu okey dua tiga biji tu Ngam untuk dia Satu family anak beranak dia dia tak adalah sampai 18 biji kereta dia. Dia meninggalkan benda tu tak? Walaupun halal, boleh duit sebab dia mampu, duit dia banyak. Kan? Tapi dia tak ambil benda yang berlebihan. Ha, dia pakai handbag pun harga biasa-biasa je. Paksen. Ha, Mesti Mat tahulah kan ha, dia tak adalah jenama yang guci-guci ke apa benda yang mahal-mahal tu kan ha, tapi kalau dia rasa dia mampu nak beli satu silalah kan itu duit masing-masing tapi dia boleh tinggal dia tinggal ini kategori orang alim orang-orang ha? yang hebat lah benda halal patutnya kita boleh ambil boleh buat boleh makan boleh itu boleh ini tapi dia sanggup tinggal sebab konsepnya berlebihan Ha, bila berlebihan ni takut jadi pembaziran. Kan? Kita ada kereta sampai 25 biji. Untuk apa? Kecuali kalau kita buat kereta sewa itu lain. Ha, saya tu hari ada nak buat uh, pinjam. Bukan pinjam. Saya sewa kereta. Kereta masuk workshop kan. 2-3 hari. Ha, sembang dengan tokir kereta tu. Dan saya kata, bang berapa biji lah kereta abang? Alhamdulillah ustaz hari ni dah lulus pula loan yang ke 26 ke berapa entah. Uh, saya kata banyak uh, Semua buat sewa kan? Senang pula lulus Bank dah tahu dah hmm? Bank dah tahu kan Dia ada track record Kereta sewa ni Duit sentiasa masuk je Orang menyewa je Tambah area rumah saya kan Student UITM belakang tu banyak kan Puncak perdana, Puncak alam uh, Jadi Transaksi cantik Dia pun payment Setiap bulan pun ok Bank lepas je Satu bank yang sama je Semua kereta tu uh, Kan Jadi itu tak apalah, dia cari rezeki cara macam tu. Kan? Ini kereta banyak, tak hidup enjin. Kan? Nak hidup pun untuk panah enjin, bukan berjalan pun. Baik kau sedekah kat ustaz je kereta tu. Ha, Contoh lah, kalau ada, eh? ada lebih kereta. Tak ada eh. <laughs> kalau ada, contohlah satu. Ha, jadi, ibu sekalian, tuan-tuan yang dirahmati Allah, ini kategori orang alim lah. Maknanya, dia tak berlebihan Walaupun dalam perkara yang halal. Dan yang ketiga, kategori orang yang dipanggil arifin. Arifin ni, maknanya orang yang arif billah. Yang kenal Allah sungguh-sungguh. Ini kategori wali-wali, orang-orang alim yang tinggi-tinggi makam je lah. Eh? Iaitu, dia meninggalkan perkara yang sibuk dari mengingati Allah. Meninggalkan kesibukan dari ingat kepada Allah. Maksud dia, orang-orang yang bertaraf arifin ini, dia sentiasa berusaha menyebukkan diri dia mengingati Allah selalu. Nah, ini orang hebatlah. Sebab bukan semua orang boleh sentiasa ingat kepada Allah. Bukan semua kan uh, wala illa qalilah. tak ramai yang boleh ingat Allah kecuali sedikit kan benda-benda uh, baik memang tak ramai yang boleh buat sikit eh, orang datang kuliah sikit walaupun penuh kursi katalah pagi ni penuh kursi dewan kita ni still sikit berbanding jumlah penduduk yang ada sikit je orang datang kuliah Walaupun kuliah Ustaz Zaidu penuh macam semuanya jemaat tu, sikit tu. Berbanding kapasiti penduduk yang ada. Yang datang kuliah Ustaz Zaha contoh. Bukan kalau buat di Subang Jaya. Bukan orang Subang Jaya je datang. Orang Kuala Kubu pun datang. Orang Negeri Sembilan pun datang kalau dia tahu kan. Ha, jenis kaki mengaji ni dia tak kira. Mana-mana pun dia pergi. Ha, jadi benda kebaikan memang tak ramai orang buat. Sebab itu saya ulang sebut dah banyak kali. Dunia ni sempit, akhirat tu luas. Dunia ni tak pernah cukup. Sebab apa tak pernah cukup? Sebab dia sempit tadi. Ha, bila sempit, dia tak pernah cukup. Benda pula sikit. Yang nak rebut banyak. Itu yang tak cukup. Contoh, ya. Yeah. Katalah ibu-ibu keluar nanti dekat meja luar tu ada nasi lemak seorang sebungkus. -so -so, Benda ni tak berlaku lah. Jangan risau sangat. Ni contoh aja. <tema> <teman> jadi kita ada 200 orang contoh. Tak sampailah tapi contoh ada 200 orang. Nasi lemak kat luar ada 50. Benda sikit yang nak mengambil banyak. Apa jadi? berebut lah. Tak cukup satu hal, berebut, berebut, berebut. Itulah dunia. Dunia ni orang suka rebut pasal dunia ni sikit. Tapi yang nak ambil itu banyak. Itu yang jadi tak ketahuan tu. Dia dah tak peduli hal halah haram, tak peduli orang punya ke dia punya, semua dia nak belasah. itu ha, yang jadi dia. Kan? Sebab apa? Sebab dia tak kisah pun janji dia dapat. Nasi lemak 50, kita dalam dewan ni 200. Paling tak ada harapan nak dapat, saya lah. Pasal saya paling jauh kali. Hmm. Ah, yang paling dekat dengan pintu ada peluang besar nak dapat. Ah, yang lain tu lagi bertarik tudung. Kan, berebut. Contoh. Akhirat ni banyak, ibu-ibu sekalian. Luas. Tapi yang ambil ni sikit untung orang yang kejar akhirat sebab akhirat terluas pahala bukan main banyak Allah sediakan tapi orang tak ambil kan orang buat baik pun orang marah Ali Sata buat program Jumaat subuh macam subuh macam Jumaat pun orang kecam kan orang ugut buat kan? dia ha ni Johor nak buat tapi bagus Alif Satar. Saya takut tersilap Alif Syukri. je, ya. yeah. Alif Satar. Yeah. Sebab Alif ni banyak. Ha, yeah. Alif Satar, Alif Syukri. Satu lagi apa? Alif Farhan kan? Ya? Alif Farhan ke siapa entah? Ha. Yeah. Uh, ha, uh, Alif Aziz. ramai uh, benar Alif ni. Jadi, Alif Satar dia sebut baru ni. Dia kata itu bukan program dia lah maksud dia. Janganlah apa-apa subuh jumaat aja ada saya punya bukan dia kata bukan saya punya. Saya mencetuskan idea saja. Mem, apa membakar semangat anak muda kan. Tapi baguslah benda baik. Singapura pun buat masjid Yusuf Ishaq. Oh ramai pusing ke. Di Singapura kan. di Singapura dok hantar video kat saya. Saya tengok dah video tu tapi dia orang hantar kan. Dia ingat saya tak tengok. Ha, dia kata tengok Ustaz kat Singapura pun ramai Ustaz. Alhamdulillah Ustaz dia kata. Ha, jadi benda baik tak apalah sebar-sebar. 20 hari bulan ni hari Sabtu depan ni. Masjid Dato' On. Ja'far. Johor. JB. Akan buat. Itu ha, ke JB pula. Kan? Jadi benda baik Bismillah jalan. Dia yang saya tengok yang betul-betul subuh Jumaat ni, asal dia saya tengok, Masjid Taman Temeluh Jaya. TTJ. Taman Temeluh Jaya. Dekat Temeluh. <tuh> Itu memang betul-betul ramai, ibu-ibu Hari-hari penuh macam semuanya Jumaat. Subuh ni. Memang ramai. Saya pun tak tahu macam mana orang boleh buat macam tu hebat lah. Saya pernah dijemput sekali dua lah kuliah. Oh, Masya Allah. Ramai, ibu-ibu kuliah pun penuh kan jadi seronok kan itu pun orang dengki uh, ada orang buat hukum sendiri dia kata yang datang subuh pagi tu pun bukan dapat pahala pun datang sebab alif satah aje hmm? kan tuhan ke tahu niat orang tu datang pasal apa kan uh, jadi kita ni jangan benda baik kita sokong aje Wa ima kebaikan tu mungkin cadangan benda baik tu datang daripada musuh. Musuh Islam contoh. Kan? Ada kan orang bukan muslim yang menyokong Palestin. Melambak ada. Satu dunia sokong. Ha, jadi dia bagi cadangan kita kena sokong Palestin bla bla bla. Takkan kita kata kau kapi kau tahu benda. Tak boleh. Benda saranan baik kita kena ikut. Walaupun yang bagi cadangan tu mungkin Yahudi. Tapi dia cadangkan. Kan katalah Perdana Menteri Yahudi kata saya sarankan orang Islam semayanglah di awal waktu. Haa, walaupun perkataan tu mungkin takkan keluar lah. Tapi ni contoh kan. Takkan kita nak tengkau siapa nak ajar kami? Eh tak boleh. Itu saranan yang baik. Kita ikutlah. Kita ikut saranan dia bukan ikut perangai dia. Ha, jadi kena faham. Cuma cabaran buat benda baik tu susah. Susah, ibu-ibu sekalian. Ibu-ibu nak bagi kuliah pagi ni, jangan kata senang. Oh, dia punya cabaran susah. Cari kunci kereta, tak jumpa. Start engine tak hidup. Ni, betulkan awning ni berapa lama ni. Siap tiup, embuh-embuh-embuh ke atas tak jadi. Baru nak retak cermin dia buat. Kan, sabar je lah. Uh, nak matchingkan baju dengan tudung, dengan handbag, satu hal lagi. Bukan cerita senang. Bukan pakai-pakai baju kau kau jalan terus je ya dah. Kan? Banyak lagi kita ni cabaran dia. Kita nak sedekah pagi ni bukan senang. Nak buat baik bukan senang. Nak baca Quran bukan senang. Nak pulun ibadah bulan rejab ni bukan senang. Kan? Uh, jadi apa pun ibu-ibu sekalian tu saya kata selalu doa pada Tuhan. Ya Allah, mudahkan urusan aku nak buat baik. Mudahkan urusan aku nak jadi hamba yang taat. Mudahkan urusan kami nak jadi isteri yang soleha, suami yang penyayang. Doa lah. Kan? Uh, sebab usaha penting, doa pun penting. Ada orang dia tawakal aja, benda tak buat. Tak jadi. Serah je pada Tuhan. Anak bini tinggal macam tu je, tak boleh. Kita ada tanggungjawab kan? Banyak benda tanggungjawab yang ada keliling kita, terutama orang-orang lelaki ni. Kan? Uh, dia ada tanggungjawab yang perlu diselesaikan. Uh, mana pula hilang komen. Hmm? <laughs> uh, ada balik. Itu uh, pun cabaran nak buat baik. Hmm? <laughs> tak, saya tengok tiba-tiba hilang komen. Ha, saya kata live ni nak kena sangkut pula ke kan? Ha, tak apalah. So, maknanya itu benda yang kita nak kena hati-hati. Kita nak kena jaga. Bila kita dah niat nak buat kebaikan. Ibu-ibu sekalian. Bismillah. Jalan. Tok Sara toleh ke kanan. Tok Sara peduli lah orang nak kata apa kan? Orang kata, alah subuh Jumaat tu sekali dua je tu. Esok-esok lah. Yang kita cakap benda negatif macam tu pasal apa? Bukan senang nak bangun subuh tu. Huh? Bukan senang. Weh, jangan cakap ibu-ibu Kunci alam ni empat penjuru kating. <tik> tak bangkit. Kita kunci alam nak pukul lima satu, lima sepuluh, lima dua puluh, lima sengah, lima empat puluh, lima lima puluh, pukul enam. Yang dia bangun pukul enam tu. Hmm. Baik yang buku lima tu tak ada kunci. <tuh>. yang kau kunci banyak-banyak tu buat apa? Kan? Punya susah nak bangkit, nampak? Kadang tangan mata pejam nak tangan pam tutup. Kalau zaman dulu jam empat segi kecil kan? Tek, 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 -te -te, pam, tekan. Terbalik, tercabut bateri terus. No? Yang kita tak bangkit-bangkit kat. Susah. Tunggu nak bangkit sahur esok Ramadan. Bukan senang. Tapi sebab sahur tu cerita menterkedarah, itu yang boleh bangun. Ha, sebab cerita dia ada makan, ada minum, kan? Cuba kalau Nabi kata bersahulah kamu dengan semain sunat dua rakaat. <laughs> bini kejut bang, sahur bang. Sahur apa yang semain sunat? Engkau seorang je lah. Kan? Ah ha, tapi bila bini kejut bang, sahur apa lauk? Sadin. Ha, laju bangun, kan? Pasal ada cerita menteri darah tu. Allah tu dia maha kaya tuan-tuan. Dia maha mengetahui kelemahan manusia ni pada makan. Buat forum tak ada makan dengan forum ada makan, mana ramai? Uh, ada makan. Kan? Jadi, kita dengan makan tak boleh dipisah. Mesti nak mengunyah aja kan? Jadi uh, jadi, untunglah. Nikmat tu ada Allah bagi. Jadi, kita puluh lah insyaAllah. Baik. Wallahu ta'ala a'lam. Uh, hadis 13 pun tak ada lah. 13 tu kita sambung pada awal Februari insya-Allah. Nah, insya-Allah. Baik, jadi Ibu sekalian, uh, terima kasih banyak semua yang hadir dan semua yang menonton live kita pada pagi ini. Terima kasih juga sahabat baik saya Ustaz Farhan yang masih still ada dalam live ni. Uh, baik. Sebelum saya tangguh, macam biasa, saya ada dua perkongsian ringkas. Pertama sekali, kutipan tabung kebajikan dan tabung Al-Fadil Ustaz Farhan kita lah. Eh? Sebab dalam dunia ni, kata Ustaz Farhan, saya seorang je yang tolong ni. Dia. Yeah, dia ada sebut kan? Nah. Jadi, itulah. Tabung pagi ni untuk pembinaan Uh, Tafis beliau Fasa yang ke-6 Kita sedang bina Kuartus guru Lebih kurang 1.4 juta ringgit lah Jadi pagi ni dapat Sejuta pun Alhamdulillah Ustaz Farhan Amin tu Daripada Riau <laughs> Baik <laughs> InsyaAllah Dan Itu saja Terima kasih kita jumpa <laughs> Jadual kita Awal Februari Ni ha, Betul lah Awal Februari InsyaAllah Isnin yang pertama, mudah-mudahan Allah beri manfaat, kebaikan pada semua dan Allah berkati hidup kita bulan Rejab dan Syakban ini dan Allah panjangkan umur kita uh, sehingga masuknya bulan Ramadhan. InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Terima kasih sekali lagi. Terima kasih atas sumbangan Ibu-Ibu juga untuk tabung tadi. Mudah-mudahan Allah gandakan rezeki kita semua. InsyaAllah. Kita tangguhkan dulu majlis dengan tasbih kafarah suratul as dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مقسوما ولا تجعل اللهم فينا شقيا ولا محروما ولا مترودا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وبلغنا رمضان يا اكرم الاكرمين وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته